Ustazah tanya anak-anak apa khabar Tak berani nak nanya isteri apa khabar Sebab apa Saya ingat cerita dia ni dia nak bercerai Jadi nanya anak Anak-anak apa khabar tuan Dia kata Alhamdulillah Isteri saya juga sehat Ustazah Ustazah pun tak berani nak nanya Kok isteri baru Tapi dia yang cakap Ustazah Isteri yang dulu Ustazah Kami tak bercerai pun Kami tak jadi bercerai Dia kata Masya Allah Oh tak jadi bercerai Alhamdulillah dekat tu saya tahu tak apa sebab dia. Saya bertanya dengan anak saya yang sulung dulu. Lelaki 17 tahun. Saya tanya dia soalan macam ni. Abang, apa pandangan abang pada mama dengan abah? Anak dia jawab macam ni. Pandangan saya pandangan saya hanya memandang daripada kecil sampai besar mak abah Assalamualaikum. Apa khabar semua malam ni? Baik ya, Alhamdulillah. Ustazah sejujurnya tuan-puan, Ustazah pun heran ya, Ustazah datang malam ni. Ustazah dah lama tidak uh, dapat memenuhi jemputan kuliah maghrib ataupun uh, ceramah pada waktu malam. Dah lama dah, memang Ustazah Waktu siang saja Ustazah berceramah. Tapi Ustazah tak tahulah apa doa dibaca dia orang yang menjemput Ustazah ni tuan puan. Tengok je taman apa tadi? Putera Perdana tergerak hati tu nak nanya dengan suami. Boleh tak bang kuliah maghrib hari Jumaat malam? Suami Ustazah kata silakan. Ah ha, itu yang sampai ni Alhamdulillah Biiznillah dalam perjalanan dia saya tanya dengan sahabat ustazah, macam mana kita boleh datang eh? Macam <laughs> mana kita boleh datang ya eh? sebab aku jarang ustazah berkesanggupan pada waktu malam. Tapi ustazah percaya ini adalah satu ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala yang pasti baik untuk kita semua. Dan lagi satu tuan puan ustazah cukup ya, cukup senang hati bila diminta menyampaikan tentang kekeluargaan. Ya baiti jannati. Ustazah rasa ustazah kena ambil tanggungjawab itu. Kena ambil peranan tersebut. Sementara umur masih ada, sampaikanlah kepada keluarga-keluarga yang ada. Kepada tuan-tuan puan -tuan semua yang ada. Bicara kita tentang jan, baiti jannati ataupun rumahku, syurgaku. Tadi pun pengerusi dah bagi makluman sedikit biodata ustazah. Ya, alhamdulillah ustazah pun ada keluarga. Ya, mungkin tak berapa terkini tu biodata tu. Ha ya terkini dia anak 8 orang, menantu 3 orang, cucu nak masuk empat dah insya-Allah. Ya. Ha, jadi uh, Ustazah dulu bertugas sebagai pensyarah kanan Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UTM Kuala Lumpur Tapi Alhamdulillah ya telah pun bersara pilihan 2 tahun lepas untuk berikan uh, tumpuan kepada keluarga, kepada dakwah Dan juga uh, mahat tafiz Ustazah, ya, mahat tafiz integrasi sains Madinatul Hufaz Baik, tuan-puan sekalian dalam masa yang sangat terbatas Hmm. Ya. Yeah? Ustazah insya-Allah nak menyebut tentang lima perkara. Ya, yeah? lima perkara. Kalau cakap pasal baiti jannati ni banyak dalam peluas tajuk dia tapi tak apalah insya-Allah malam ni taklah kita bercakap terlalu luas sangat, banyak sangat. Tapi insya-Allah mudah-mudahan ada lima fokus ustazah yang saya nak bincang pada malam ini. Mudah-mudahan jadi renungan kita bersama insya-Allah. Pertama sekali sahabat-sahabat sekalian, tuan-puan yang budiman, ya. Yeah. Bila kita sebut tentang keluarga. Ini nombor satu. Keluarga ini adalah madrasah yang sangat utama. Di mana di dalam keluarga kita ini, tuan-puan sekalian, apa yang berlaku adalah learning process. Semua orang belajar. Jangan cakap anak kita je belajar tuan-puan. Tak sedikit yang seorang ayah dan ibu belajar daripada keluarga dia. Betul tak? Banyak benda kita belajar. Itu sekolah atau rumah kita tu. Madrasah yang sangat utama. Kolej yang sangat utama. Kenapa semua kita belajar kat situ? Dan specialnya tempat belajar yang nama keluarga ni tuan-puan sekalian dia berpotensi membongkar segala sisi yang ada pada kita. Baik pun ada, buruk pun ada. Berbeza dengan tempat lain. Contoh, ni kira madrasah lah ni, masjid ni orang belajar kan? Tapi kat sini nampaknya semua baik-baik belaka. Betul tak? Cik tengok orang sebelah kiri kanan kita tu baik nampak eh kan ya ha, tak tahu tu padahal dia tengah bergaduh dengan lelaki dia tu ha ya kita tak tahu sebab apa cerminan yang kita nampak di tempat-tempat pengajian belajar seperti ini yang terzahir tu yang baik-baik duduknya beradab sopan santun mukanya manis bercakap pun kita pun tak terdengar kejap-kejap padan padan ah, tak terdengar suara so, eh. Ya, sebab apa? Lembut bercakap. Eh. Itu ya di tempat-tempat yang seperti ini. Tapi tempat belajar yang sebenar tuan-puan, yang keluar sisi sebenar diri kita itu kat mana? Dalam keluarga. Boleh jadi suami kita ni kalau nampaklah kita tengah duduk sekarang, bila balik rumah, kita masam balik muka dia cakap, boleh tak awak buat muka macam awak duduk dalam masjid tadi? Saya nampak awak senyum dalam masjid tadi. Bila balik rumah, bertukar watak. Bertukar rupa. Nak bagi tahu tuan puan sekalian, hebat sangat keluarga ini. Sebagai satu tempat kita belajar. Kalau tempat lain kita cuma mendengar tuan puan dalam masjid, dalam kuliah, dekat sekolah, dengar ajalah silibus tu. Kata ustaz tu, okey, hari ni kita belajar bab sabar. Kita mencatat je bab sabar kita mendengar bab sabar. Aplikasi kat situ ke? Tak. Balik rumah kita apply sabar kita. Kita belajarlah bab syukur, kita catat bab syukur. Tapi kat mana kita nak aplikasikan syukur tu dengan keluarga kita? Itu sebesar-besar madrasah untuk kita. Ya sebab itu sahabat-sahabat sekalian, kita menyedari bahawa masya-Allah subhanallah Keluarga ini terlalu besar peranan di dalam hidup kita. Semua orang belajar. Tak sedikit yang Ustazah belajar daripada anak-anak. Ya. Baru ni tuan-puan. Ada hari guru kan. Berapa hari bulan hari guru? 16. Hari bulan? 5. Ni mesti cikgu yang ingat ni. <laughs> cikgu ingat. <enggak? laughs> Okey. Ustazah dah bagi dah ucapan dekat cikgu-cikgu Ustazah lah. Ya. Siapa yang ada WhatsApp tu lah. Ada cikgu tu tak ada WhatsApp dah. Ya, dah tua. Last kali, Ustazah terfikir seorang yang lebih layak untuk Ustazah bagi ucapan selamat hari guru. Agak-agak siapa dia tuan puan? Suami kita. Siapa kat sini yang bagi ucapan selamat hari guru kat suami? Ya? Angkat tangan. Suami ya cikgu. Okay. Tuan puan sebab macam ni eh, kenapa Ustaz rasa ya Allah dialah yang sepatutnya. Beliaulah yang sepatutnya Ustazah bagi ucapan selamat hari guru bang, abang adalah guru terbaik yang saya ada. Ah lepas tu jawapannya terharu lah macam-macam lah sebab dia tak sangka kan ya. Sebab apa tuan puan? Tak ada cikgu yang sabar macam suami kita tuan puan. Anak murid ada dogil. Ya, kadang-kadang nasihat dia tak dengar. Dia cakap kita lawan, tapi dia bertahan sebagai guru kita. Betul tak? Cikgu-cikgu yang lain adalah time dia. Ustazah datang aja sejam. Ya, kat sekolah, sekolah rendah lima tahun, enam tahun. Sekolah menengah, ada menengah atas, menengah rendah. Berapa tahun? Tapi suami kita tiga puluh tahun dah. Jadi guru kita. Isteri kita juga tuan puan secara tak langsung guru kita. Kenapa? Sebab ini benda penting yang kita kena faham. Kita kena melihat keluarga sebagai tempat orang belajar. Bila kita lihat keluarga sebagai tempat orang belajar, sabar kita tinggi. Sabar kita luas. Kenapa? Semua orang belajar. Bila kita nampak keluarga sebagai tempat belajar, kita boleh toleransi, tolak angso kita boleh tidak apa tidak putus semangat nak bagi nasihat nak bagi nasihat nak bagi nasihat kenapa isteri saya juga sedang belajar suami saya juga sedang belajar islah nak baiki diri anak-anak sementelah lagi mereka sedang diajar dan sedang belajar jadi ini perkara pertama sahabat-sahabat sekalian kita melihat institusi keluarga itu sebagai satu learning process tempat seperti madrasah seperti sekolah di mana semua orang belajar bukan menghukum ya ai bukan maknanya ya Allah ya maksud tadi tadilah menghukum yang keterlaluan menghalau ya dan sebagainya sebab kita faham bahawa ini adalah satu proses pembelajaran yang kedua tuan puan sekalian Berapa perkara tadi Ustaz nak cakap? Lima. Okey, satu dah habis. Masuk yang kedua. Mari kita mulakan satu perubahan. Perubahan ini hanya satu je yang Ustaz nak cakap tuan-tuan. Tapi kesan dia subhanallah sangat besar. Satu je Ustaz nak minta kita berubah. Kalau dah baik, jadi lebih baik lagi. Kalau belum baik, tolonglah ambil perhatian tentang perkara yang Ustazah nak sebut ini. Apa dia yang saya nak suruh berubah? Termasuk diri Ustazah. Mulakan satu perubahan tuan-puan. Iaitu, belajarlah berkata-kata yang baik. Itu je saya nak suruh berubah. Belajarlah bercakap yang baik. Setiap perkataan yang keluar daripada lisan kita adalah yang baik-baik. Sebab apa tuan-puan sekalian? Banyak sebab dia. Pertama, kerana perkataan kita itu adalah doa. Apatah lagi untuk seorang ibu, seorang ayah, suami pada isteri, bahkan doa anak-anak kepada mak ayah. Kata-kata dia. Kita belajar daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana adanya anak-anak tuan-puan, adanya orang tua-tua, ibu bapa yang kemudian dipelawa pindah kepada syurga yang lebih tinggi. Dah masuk syurga dah. Tapi syurga ada tingkatannya. Sekarang dipelawa apa dia? Masuk syurga yang lebih tinggi. Lalu ibu ayah tu bertanya, Anna lihaza. Macam mana aku boleh dapat syurga yang sebegini rupa? ya, tingkatan yang tinggi macam mana. Sedangkan tengok pada diri kami, amalan kami biasa-biasa sahaja. Tapi apa jawab? Ya, apa jawapan kepada ibu ayah yang bertanya yang bertanya demikian? Bistighfari waladika laka sebab anak-anak kamu tengok macam mana kalimah-kalimah kata-kata anak-anak kamu dia sering mendoakan keampunan Allah untuk kamu. Saya nak bagi tahu tuan puan kata-kata yang kita cakap ni level dia level doa. Boleh jadi doa. Kata-kata yang kita cakap ni datang daripada dia hanya mencedok apa yang ada dalam hati kita. Kalau orang nak mulakan perubahan, nak bercakap yang baik bermakna dia kena jaga hati dia juga. Kalau orang nak mulakan perubahan untuk berdoa yang baik-baik bermakna dia nak doa dia mustajab. Nak doa yang mustajab bermakna rezeki yang masuk dalam tubuh badannya mestilah rezeki yang halal. Dia banyak dia punya rentetan dia. Tapi ustazah ketengahkan satu perkara apa dia? Mari kita berubah perkataan yang baik yang datang daripada lidah kita. Sebab lidah dia senduk apa yang ada kat dalam hati. Kalau lauk tu masin, penyenduk ya. Apa nama? Senduk lah kan. Memang dia akan keluarkan lauk masin. Kita rasa pun masin. Lidah tu kerja dia macam tu. Ngeluarkan apa yang ada dalam hati. Jadi kalau nak kata-kata kita baik, hati kita kena baik. Kalau nak doa kita mustajab, sebab kata-kata kita doa, rezeki yang kita cari, yang kita bawa balik, yang jadi darah daging kita, mestilah rezeki yang halal. Seorang sahabat jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat tu jumpa Nabi dan minta dengan Nabi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Kau tolonglah doakan aku supaya semua doa-doaku mustajab." Senang hidup macam tu. Sebab apa? Semua doa mustajab. Tolong ya Allah, tolong ya Rasulullah doakan aku semua doa aku mustajab. Lalu baginda Nabi SAW menjawabnya begini. Nabi kata apa? Al-tib mat'amak takun mustajab da'wah. Kamu perbaiki makan minum kamu, maka doa-doa kamu pasti akan mustajab. Jadi Nabi bukan langsung berdoa ya tuan-tuan sekalian bukan doa ya Allah mustajabkanlah doa dia tapi Nabi bagi jalan kamu nak doa kamu mustajab kan? Apa yang kamu kena baiki? Makan minum kamu. Daripada sumber rezeki yang mana? Halal am tayyiba ataupun tidak. Takun mustajab berdakwah maka pasti doa-doa kamu mustajab. Maka sahabat yang bernama Sa'ad tadi tuan-puan sekalian bila mendengar demikian yang Nabi sebut semenjak daripada hari itu ini menurut riwayatnya tuan puan sangat sedikit dia makan. Sebab apa? Sebab dia nak pastikan sungguh-sungguhlah bahawa makanan yang masuk dalam tubuh badan dia adalah daripada sumber yang halal dan terbukti tuan puan betapa mustajabnya doa dia. Sahabat-sahabat berbicara tentang mustajabnya doa dia. Dia yang sahabat ini panjang usianya juga. Dia pernah menjadi Gabenor di beberapa wilayah pemerintahan Islam. Tapi sampai kepada khalifah ketika itu, cerita bahawa dia telah buat perangai tak baik. Pergi pegang, dia tak nak pergi pegang. Ambil harta rampasan dan sebagainya. Ada cerita tak baik. Sampai kepada khalifah. Khalifah hantar orang. Pergi cek Aku tak pernah percaya. Sebab apa? Saat ni orang baik. Tapi sampai dekat telinga ada cerita-cerita yang tidak baik dihantar satu utusan pergi tengok. Betul ke dia buat macam ni? Bila utusan tu sampai tuan-puan dekat masjid-masjid di wilayah pemerintahan saat tadi, dia tanya. Tanya dengan orang ramai. Macam mana gubernur kamu? Semua orang puji elok. Elok baik, soleh, takwa. Pindah lagi masjid lain, tanya lagi, kenal gimana kamu, kenal macam mana dia. Oh, Masya Allah orang bertakwa, orang baik. Jadi kehairanan penyiasat ni tadi. Ni mana datang sumber ni cerita tak baik ni. Tapi dia cari lagi, cari lagi, cari lagi. Akhirnya dia bertemu dengan satu orang. Dia tanya orang tu, macam mana gimana kamu? Ui jahat. Ya, makan harta orang. Macam-macam dia cakap. Jadi wakil yang diutus tadi mengetahui mungkin dari sini sumber dia sebab orang lain semua cakap yang elok. Lalu tuan-puan sekalian dia bertemu dengan Si Sa'id. Saat pun jumpa dengan orang tu. Pernah dah ya menasihat, menegur dan sebagainya tapi tetap juga dia menabur fitnah. Lalu saat pun menadah tangan kepada Allah. Apa doa dia? Ya Allah kau panjangkan umur laki-laki ini. Kau panjangkan betul-betul umur laki-laki ini tetapi dalam kefakiran. Masa itu tak fakir lagi. Doa sangat. Dalam kehinaan, Ya Allah. Maka subhanallah tuan-puan sekalian sejarah menyaksikan laki-laki tadi Memang panjang umur dia tuan-puan sampaikan gambaran yang diberikan bulu kening dia tu hampir menutup mata dia. Ini cuba tengok bulu kening orang sebelah kita kan. <laughs> Elok lagi lah ya. Ha, mana pendek lagi umur tu. Menut hampir menutup mata dia tuan-puan. Dan memang dia jatuh fakir miskin jadi gelandangan duduk tepi jalan tepi longkang. Sambil dalam keadaan tua, Papa Kedana, dok piwit perempuan-perempuan yang lalu. Tak kira bini orang, anak dara orang, main piwit-piwit. Sambil berkata, pandanglah aku, orang yang telah didoakan oleh saat, menjadi seperti ini. Tahu pula dia. Dan sekarang betul-betul, melihat doa saat itu mustajab. Ha, Masya Allah tuan-puan. Jangan main-main. Orang jaga rezeki yang halal, makan minum yang halal, doa dia mustajab dan itulah senjata yang kita perlukan dalam rumah tangga kita. Itulah dia. Anak-anak zaman sekarang lain tuan puan ya? tak sama macam kita dulu. Kita dulu ayah kita Allahuakbar ya dia boleh marah ikut suka hati dia lah. Kita tetap akan tuangkan nasi juga dalam pinggan dia takkan berani tuan-puan kita nak buat lebih-lebih betul tak itu zaman kita zaman sekarang lain dan yang ustazah belajar daripada pengalaman juga tuan-puan apa dia lebihkan doa juga daripada daripada yang lain-lain doa tu kena lebih banyak lagi ya nak jaga baru ni ustazah ada uh, berjalan musafirlah ya musafir uh, ke belakangan ni ustazah suka musafir tuan-puan tapi bukan untuk selfie-selfie lah ya. Yeah? Shopping-shopping ni sikit-sikit lah kan ya. Yeah? Tapi kalau musafir tu suka nak cari orang alim kat tempat tu. Usahkan survey dulu. Siapa orang alim kat situ? Siapa ulama kat situ? Siapa pak kiai kat situ? Syekh dia siapa? Boleh saya jumpa? Saya nak silaturahim. Jadi tuan puan, akhirnya seorang sahabat ustazah bila ustazah tanya, ustazah nak pergi ni, jadi siapa orang soleh yang ustazah boleh jumpa? Dia bagi tahu satu nama. Subhanallah tuan puan, hamba Allah yang dia sebut tu, ustazah dan suami dah pernah bertemu dia belasan tahun dulu. Masa dia rock and roll. Ha ya, itulah macam mana nak gambarkan dia ya. Macam geng-geng blues gang. Rock-rock kapak nilah masa tu. Jadi bila dia cakap, ini sekarang untuk guru kat tempat ni, Ustazah memang Masya Allah, okay, kita nak jumpa lah, nak silaturahim balik kan sebab dah berbelah tahun tak jumpa. Jadi jumpa tuan puan, Masya Allah, Subhanallah. Dia punya appearance yang kita mula-mula nampak ataupun kita dah tahu dah. Dia betul-betul tidak seperti yang dulu. Memang memang betul tuan puan. Image yang dia tampilkan luaran pun Masya Allah sejuk Sejuk mata memandang Sebab apa? Nampak nampak baik Soleh Macam yang ada ni lah ha? Kan ya? Pakai kopiah ya? Pakai songkok Jum bersamping So pagi tak tahu macam mana kan ya? Dalam masjid ni nampak elok je ha, Macam tu lah Yang Uzzah nampak Subhanallah Luaran tu oh, Masya Allah Kemudian dia bagi Ceramah kepada kami. MasyaAllah, subhanallah ya Tuan Puan. Dia bagi top kepada kami. Sebab kami kan tadi ziarah untuk apa? Untuk mencari ilmu. Untuk silaturahim dengan orang alim. So dia bagi. Dan bila Ustazah mendengar, Bicara dia Tuan Puan sekalian, Lagilah Ustazah betul-betul yakin apa dia? Dia memang bukan dia yang dulu. Dia telah mengalami satu proses perubahan yang, MasyaAllah, Begitu cepat. Dan dia adalah seorang profesor. Dulu tak atau ampun dulu tak. Dulu tak bekerja macam tu. Sekarang profesor. Subhanallah. Bahkan dia adalah panel, ketua panel motivator untuk atlet negara dia. Semua atlet-atlet negara dia kena ngadap dia untuk apa? Diberi motivasi. Masya-Allah, orang terbilang. Subhanallah. Dalam ceramahnya itulah dia kata saya berada di tempat sekarang orang panggil profesor orang jemput datang mengajar ya orang panggil sebagai tok guru dan sebagainya apa yang boleh saya simpulkan kalau nak jawapan yang pendek saya yakin dan percaya ini adalah datangnya asbab biiznillah daripada kata-kata ibu saya. Sebab kalau saya tengok diri saya, dia cakap tak boleh saya nak jadi macam ni. Tapi saya ada seorang ibu yang memiliki 17 orang anak dan saya anak yang ke-16. Apalah yang ibu 17 anak boleh bagi perhatian dekat setiap orang? Usah bayangkan kalau ibu tujuh belah anak ni duduk dapur je. Lepas masak, basuh pinggan, masak lagi, basuh pinggan, tidur. Sebab apa? Ramai nak diurus. Tapi dia kata, ya mak saya tak dapat nak menjaga saya secara fokus sorang-sorang. Tapi mak saya panggil saya dengan tiga istilah, tiga perkataan, tiga kalimah. Kata-kata mak saya. Mak saya tak pernah cakap yang buruk. Dengan tiga kalimah ni mak saya panggil saya Dan subhanallah Bila saya dah usia lima puluhan Saya dapati semua kalimah-kalimah mak saya menjadi InsyaAllah Apa mak dia panggil tuan puan? Pertama, raja Mak saya panggil saya raja ha, Ya, ah ha, raja dah balik dah ha, biar, biar raja makan dulu ha, Macam itulah panggil saya raja Dia rajakan saya yang kedua dia panggil saya pintar. Saya saya bukan orang yang mendapat kelas-kelas tambahan tapi ini cerita dia ya, eh, tuan-puan. Saya pernah ambil mata pelajaran fizik kimia. Cikgu sampai heran juga sebab tak ada salah. Tak tahu nak potong markah kat mana. Padahal saya bukan bijak sangat pun tapi subhanallah saya ada ibu yang menjaga kata-katanya. Sentiasa memanggil saya anak pintar, pintar, pintar pintar. Yang ketiga kalimah ibu saya panggil saya soleh. Sebab anak lain panggilan lain ya. Yang ketiga panggil saya soleh. Mana anak soleh? Soleh, soleh duduk sini. Soleh, soleh, soleh. Kata beliau yang itu saya tak tahulah. Saya tak boleh kata saya soleh. Dia kata itu terpulanglah pada penilaian Allah Subhanahu Wa Taala dan masyarakat. Ustazah lah yang melihatnya. Ustazah nampak. Masya Allah, Subhanallah. Soleh itu juga jadi. Dia boleh baca tuan-puan surah Maryam. Dia bukan ustaz, dia bukan ustaz. Dia boleh baca surah Maryam dalam ceramah dia itu satu muka surat penuh hafazan dia. Kefahaman dia begitu baik sekali. Masya-Allah subhanallah. Kata-kata mak dia jadi doa. Raja, pintar, soleh. Raja tu maksud dia saya dia kata ke mana-mana pun orang akan angkat menjadi ketua. Bukan saya nak jadi ketua sangat. Tapi Allah bagi orang nampak saya. Ramai macam manalah penduduk ke, institusi ke, organisasi ke. Saya tu akan kelihatan. Biiznillah. Lalu orang akan minta, ya jadi ketua, ketuai kami, bimbing kami. Dalam pelbagai peringkat. Yang terbaru itulah dia. Atlet negara dia maka dia ketua motivator untuk apa dia untuk bagi semangat kepada ahli-ahli atlet negara. Jadi sungguh apa yang mak saya cakap. Ustazah Habib tu tuan puan sekalian sebagai apa ya Allah kita selalu bayangkan perubahan yang hebat-hebat. Ah -hebat. ha, balik ni kan nak kiamulail ni. Ha contoh tapi lepas habis kiam, lepas subuh habis anak-anak kita marah-marah sumpah seranah kan. Ya. Macam-macam ha, perkataan yang keluar daripada mulut kita. Lalu betul tuan puan sekalian sebab Nabi SAW pun menyebut maka na yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw la Siapa beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, maka ciri keimanan dia apa dia? Perkataan dia baik perkataan dia baik-baik. Kalau tak boleh bercakap yang baik, diam. Cuba sahabat-sahabat sekalian balik ni. Tiba-tiba bicara kita semua yang baik-baik. Boleh, anak mama boleh, anak mama bijak. Yang kasar-kasar perangai tu kita panggil dia latifah. Latifah mana latifah? Latif mana latif? Sebab latifah-latif ni maksud dia lembut. Kita gelarkan mereka dengan gelaran-gelaran yang baik-baik. Kita bercakap yang baik-baik. Sebab apa? Pada tahap seorang ibu dan ayah, kata-kata kita itu berpotensi menjadi doa. Dan kalau kita nak doa itu mustajab, tuan-puan sekalian, maka perbaikilah sumber rezeki yang kita cari. Perbaiki. Kadang-kadang orang tu kita nampak tak adalah pandai sangat. Bukan ada PhD pendidikan anak-anak tuan-puan. Bukan kata ada apa master usuluddin ke apa macam macam lah pendidikan ya. Tak ada. Biasa saja. Tapi Masya Allah subhanallah anak-anak dia menjadi orang soleh dan solehah, Menjadi orang terbilang, terhormat, orang yang dimuliakan. Bila kita tengok akhlak yang ada pada ibu ayahnya, apa dia? Mereka sentiasa berkata-kata yang baik. Prinsip Ustazah Ustazah pegang Untuk bagi semangat kat dirilah lah kan ya? Ustazah pegang macam ni tuan puan Kita tak pernah tahu masa depan kita Dan orang lain, betul? Masa depan anak-anak tak tahu Masa depan anak cucu Tak tahu Ustazah pun tak tahu apa akan jadi setengah jam lagi, satu hari lagi, lima tahun lagi. Tapi Ustazah percaya tuan-puan. Gambaran masa depan itu telah ada petanda-petanda dia. Dekat mana petanda dia? Pada perkataan kita dan pada doa kita. Kat situ petanda dia. Bila ustazah yakini benda tu tuan, tuan puan sekalian menyebabkan apa? Eh aku nak doa ni, nak doa ni sebab apa? Masa depan anak aku tu insya-Allah macam macam mana yang aku doakan. Aku nak doa ni, kenapa? Masa depan aku insya-Allah macam mana yang aku doakan. Jadi kalau doa pun tak ada, lagi tak nampak gambaran masa depan. Masa depan memang tak tahu tuan puan, tapi Allah nak bagi tahu kat kita insya-Allah gambaran masa depan Allah rezekikan dulu kepada kita kata-kata yang baik. Allah rezekikan dulu kepada kita doa yang rajin berdoa dan doa yang bersungguh-sungguh. Itu rezeki masa depan kita. Kita pun berdoa. Contoh Ustazah ada anak-anak yang sedang membesar. Anak sulung umur 25. Semua tu dalam rumah Ustazah. 13, 14 orang? 15 orang. orang. Mana sahabat Ustazah ada? 15 orang satu rumah. Tapi Ustazah fikir macam ni. Masa kita ada, insya insyaAllah kita tolonglah. Mana yang boleh tolong. Tapi kita pun boleh jadi tak lama juga tuan puan. Jadi Ustazah siapkan doa tu. Ya Allah untuk anak-anak kami ya Allah diberikan rezeki yang halal dalam keadaan yang tidak disangka-sangka. Datang daripada penjuru kanan dan kiri yang di atas kau turunkan, yang dalam tanah kau keluarkan, yang jauh kau dekatkan, yang susah kau senangkan ya Allah. Supaya anak-anak keturunanku diliputi oleh rezeki yang halal. Kita boleh baca doa Nabi SAW. Allahumma kfinah bihalalika an haramika wa ghanina bi amman siwak ya allah cukupkan kami anak keturunan kami dengan yang halal jangan sampai terjebak kepada yang haram ni akhir zaman ya tuan puan antara ciri-ciri akhir zaman ni ramai betul orang kaya tapi tak tahu daripada mana sumber kekayaan tu. Ah, masya Allah ya, orang kaya ramai. Tapi hegan, tang mana kaya tak tahu, mana tak tahu gambaran daripada mana. Kita pun takut tuan puan anak cucu kita ni besok ya Allah jangan kerana mereka nak makan, mereka nak pakaian, mereka nak tinggal apatah lagi tentang nakkan kemewahan hidup lalu terjebak kepada yang haram. Kita tak tahu masa depan mereka. Tapi kita mengukir masa depan mereka pada kata-kata dan doa kita. Tuan puan, Masya Allah. Mari kita berubah dengan mengubah kata-kata kita. Sebab mengubah kata-kata bermakna kita akan membersihkan hati kita juga. Masya Allah tuan puan Imam Bukhari. Imam Bukhari ya, eh, seorang ulama yang begitu tersohor sekali. Beliau diuji masa bayinya masa kanak-kanaknya buta tuan puan Buta. Ya. Lalu ibu Imam Bukhari ni tuan puan sekalian berdoa lah, berdoa terang hati anak aku, terang hati ya Allah. Terangkanlah mat, pandangan mata hati. Ha, macam tu lah. Berdoa, berdoa, berdoa. Padahal ni buta ni tuan puan ya. Masya Allah pada satu malam diberikan mimpi kepada ibu tadi. Wallahu ta'ala alam. Saya tak tahu sahih sejauh mana mimpi tu mimpi didatangi Nabi Ibrahim alaihi salam. Yang Nabi Ibrahim. Saya tak tahu sahih dia macam mana. Tapi macam tu tu puan. Didatangi seseorang yang mengatakan doa kamu dimustajabkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan lepas beberapa hari sembuh. Elok Imam Bukhari boleh melihat. Bukan setakat boleh melihat terangnya hati Imam Bukhari. 600 ribu tuan-puan sekalian. Hadis-hadis Nabi SAW. Ya? Yang dikaji. Yang di, diasingkan. Untuk mencari yang hadis-hadis yang sahih. Masya Allah subhanallah. Jangan main-main dengan kata-kata kita. Dengan doa-doa kita. Baik. Itu yang kedua. Yang ketiga sahabat-sahabat sekalian. Yang ketiga, Ustazah nak kita sama-sama faham bahawa kita semua telah diberikan satu ladang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semua orang ada ladang ni. Ustazah ada ladang, akak ada ladang, tuan-tuan ada ladang. Semua orang dah ada ladang. Sekarang ni cuba bayang ya eh, tuan-puan, ladang kita jadi apa sekarang ni? Ladang tu adalah keluarga. Keluarga kita umpama ladang yang Allah berikan kepada kita. Cuba bayangkan sekarang, ladang kita dah jadi apa? Ladang durian ke? Ladang semak samun ke? Dah jadi apa dah ladang kita sekarang? Masya Allah, ya, baik adik ni. Bongkok-bongkok ya. lalu depan ustazah. <laughs> yeah? Ladang kita dah jadi apa sekarang? Sebab sahabat-sahabat sekalian, bila kita renungkan. Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita suami, bagi kita isteri, maknanya bagi pasangan. Tak ada anak, Allah bagi kita cahaya mata, ada cucu, ada cicit, masya-Allah, bermakna Allah beri kita ladang. Kalau kita ingat ladang, analogi ladang, kita lebih senang nampak juga tuan-puan. Iaitu ladang ni tempat kita menanam benih-benih yang baik kita sedang menanam benih-benih yang baik atau mungkin juga benih-benih yang tak baik dalam keluarga kita sendiri. Hari-hari tuan-puan, tanam benih, tanam benih, tanam benih. Sama ada baik ataupun tidak, <coughs> tidak baik. Dan kita akan menuai benih tu hasil dia kita akan tuai. Maka soalan dia tuan-puan sekalian, benih apa yang telah kita tanam di atas ladang yang Allah berikan kepada kita? Benih apa? ada seorang ayah seorang suamilah ya laki-laki dia beria menghubungi ustazah ni cerita lama ya tuan puan mungkin dah 10 11 tahun macam tu beria mau bagi ustazah dia kata ustazah saya nak minta izinlah minta tolonglah saya nak jumpa ustazah tolonglah saya ustazah saya ada masalah rumah tangga sebab dia orang lelaki hubungi ustazah tuan puan dah tak ikut dah ustazah dah tak ikut queue dah kalau orang perempuan ikut queue tapi kena dengar sebab itu ya. Ha, bukan sebab dia lelaki tak ikut cue. Ustaz tengok seorang suami beria-ria whatsapp Ustazah. Cuba call tapi tak angkat whatsapp lagi. Message lah macam tu ya masa dulu tu. Nak jumpa. Jadi Ustaz kata eh ini Ustaz kena dahulukan lah. Orang perempuan ni ramai kan eh? yang ini. Kenapa tuan-puan? Sebab jarang orang lelaki-lelaki Serius sangat. Nak apa dia? Nak dapat consultation. Minta maaf saya cakap. Ya, ini bukan data ustazah ya. Saya tanya dengan psychiatrist, tanya dengan counselor. Jarang. Biasanya orang perempuan Dia suka pergi jumpa counselor. Jadi bila ada seorang lelaki-laki nak datang minta consultation, ustazah fikir ini insyaAllah senang nak urus. Sebab kita langsung bercakap dengan pengemudinya. Yang mengemudi bahtera rumah tangga ni, keluarga ni suami. Langsung dengan suami insyaAllah lebih mudah. Jadi saya kata boleh tuan datang UTM. Ya, ha, kita saya bagi masa jumpa. So dia cakap ustazah, saya ni rasa dah habis dah ni kudrat saya. Isteri saya dah keluar rumah dah. Kami dah berbulan tak duduk sekali. Jadi gambaran ni apa dia? Memang nak bercerai yang lebih nakkan perceraian tu adalah isteri saya. Okey, saya kata datang bawa isteri lah. Kita tanya pula. Tahap isteri tu nak bercerai tuan puan. Usah suruh bercakap, dia tak nak bercakap. Usah bagi kertas, dia tak nak tulis. Usaha kata okeylah, cakap yang paling ringkas. Dan dia cakap apa? Saya nak cerai. Ha tu je. Jadi Usaha kata minta maaf tuan, ini memang tak boleh dah. Tak boleh hunding dah ni. Tuan uruslah. Lepas beberapa tahun, Ustazah jumpa dia balik. Jumpa tu dekat satu program iftar Ramadan satu syarikat GLC. Dah nampak dia, kenal lagi. Dia pun cakap, Ustazah, saya pun dah servis kat sini. Ustazah tanya, anak-anak apa khabar? Tak berani nak nanya isteri apa khabar? Sebab apa? Saya ingat cerita dia ni dia nak bercerai. Jadi nanya anak, anak-anak apa khabar tuan? Dia kata, Alhamdulillah, isteri saya juga sehat Ustazah. Ustazah pun tak pandai nak nanya kok isteri baru. Jadi takut nak nanya bab tu. Jadi oh angguk-angguk aja. Tapi dia yang cakap, "Ustazah, isteri yang dulu ustazah. Kami tak bercerai pun. Kami tak jadi bercerai." Dia kata, "Masya-Allah. Oh, tak jadi bercerai. Alhamdulillah." Dia kata, "Saya tahu tak apa sebab dia." Saya pada masa tu dah hampir sangat dah. Dah ada dah tarikh-tarikh untuk ke mahkamah tapi saya bawa anak-anak saya duduk depan saya. Saya bertanya dengan anak saya yang sulung dulu. Lelaki 17 tahun. Saya tanya dia soalan macam ni. Abang, apa pandangan abang pada mama dengan abah? Apa pandangan abang pada mama dengan abah? Kami ni dah nak bercerai ni. Ya? Yeah? Tapi nak nanyalah pandangan abang kepada mama dengan abah. Anak dia jawab macam ni. Pandangan saya Pandangan Saya hanya memandang Daripada kecil sampai besar Mak Abah Bergaduh, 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 bergaduh Itulah yang masuk Lekat dekat pandangan saya Saya tak ada pandangan lain kecuali Memang Mak Abah kerja bergaduh Dia kata saya sebagai seorang ayah besar, Ya Allah saya saya berfikir apa dia mungkin selama ni bergaduh laki bini tak mikir anak sangat tuan puan tak fikir anak ni hasaban hari melihat mak bapak jadi bila bila anak saya cakap macam tu ada satu macam perasaan pada diri saya untuk saya cubalah berjuang buktikan pada anak-anak yang insya-Allah mak ayah ni jugalah yang akan pulihkan balik pandangan tersebut sebab subhanallah ya tuan puan kita tak tahu macam mana anak-anak kita memandang kita. Mereka belajar daripada kita. Nak jadi isteri yang baik, tengok mak dia. Nak jadi suami yang pengasih, penyayang, yang bertanggungjawab, tengok ayah dia. Tapi kadang-kadang kita pun dengan kesibukan dan urusan kita, kita tak perasan bab itu. Kata laki-laki tadi, ayah tadi, saya kuat betul Ustazah rasa tercabar tu. Sampai apa saya buat, saya merayu dekat isteri saya. Saya pergi pujuk gila-gila punya pujuk ustazah. Saya rendahkan betul ego saya ni ustazah. Sebab apa? Sebab saya memandang anak-anak saya. Perkataan anak saya. Pandang apa? Itu je yang kami pandang kat mak abah bergaduh-gaduh ada pandangan apa lagi. Maka saya cakap dengan isteri saya bagi saya peluang. Dan Alhamdulillah dia kata. Anak-anak jadi kekuatan untuk perubahan kami. Kenapa? Kita sedang dipandang oleh anak-anak kita. Kita sedang didengari oleh anak-anak kita kita sedang dirasai oleh anak-anak kita. Nak bagi tahunya tuan puan, inilah dia ladang. Apa yang kita tanam pada ladang tersebut? Ada anak-anak yang melihat, ada anak-anak yang mendengar, ada anak-anak yang belajar secara tak langsung daripada apa yang kita buat. Maka tak heranlah tuan puan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut dalam sabda baginda khairukum khairukum li ahli. Wa ana khairukum li ahli Yang terbaik di kalangan kamu Adalah yang terbaik Pada ahli keluarga dia Menanam benih-benih kebaikan Dalam ladang yang Allah berikan kepada Kepada kita Dan aku, yakni Nabi SAW Adalah yang terbaik kepada keluargaku. Kita mula berfikir Tuan-puan, benih apa aku nak Buat balik, kebaikan apa Yang aku tak tanam dalam keluarga Ya Dan MasyaAllah Uh, okay, Uzzah bagi sikit contoh ya Tuan-puan, orang yang menanam Benih kebaikan ni, memang orang Yang mulia tuan-puan Kalau dia buat benih kebaikan pada Orang jauh pun, akan dipandang mulia Apatah lagi benih kebaikan Yang kita tanam dalam keluarga Kita sendiri Uzzah bagi contoh ya tuan-puan Ni tadi Uzzah nak datang ni Siap-siap, pukul Lima lebih Langsung dapat satu whatsapp Sebelum tu panggilan telefon bertalu-talu daripada seseorang dapat WhatsApp bagi tahu seorang sahabat ataupun usah panggil dia mak angkat pada ustazah lah. Macam mak angkat dah tuan puan. Ustazah datang datang ke KL dulu dengan dia lah antara orang yang mula-mula ustazah jumpa. Yang bawa ustazah dengan suami ceramah-ceramah dulu inilah orang dia tuan puan. Dia telah meninggal dunia pukul 5 lebih petang tadi. Namanya Datin Halimah yang menguruskan kuliah-kuliah berpuluh tahun tuan-puan masjid Tamanta. Masjid Darul Ihsan ya, Tamanta dekat Ampang. Jadi bila Ustaz dengar tuan puan ya Allah betul. Tadi tadi kami agak ragu tadi nak datang ke macam mana ke ya sebab sebab itu tarah mak angkat pada ustazah meninggal. Jenazah jenazah masih belum di masih nak sedang diuruskan ya. Tapi Ustazah pun buat pertimbangan, tak apa insyaAllah mudah-mudahan sempat kita ke sini dulu. Sebab masalahnya untuk yang lebih ramai ya. Nanti Ustazah akan ziarah beliau. Saya so, nak cerita orang menanam benih kebaikan tuan-puan. Beliau orang baik. Tadi yang datang ziarah, Allah, Para asatizah, para habaib. Dah ramai yang datang ziarah. Beliau orang baik. Tuan-puan bayang ya tuan-puan. Uh, ustazah baru balik daripada musafir tiba-tiba dah sampai dah macam-macam makanan kat rumah. Dan itu itu kak cik uh, saya ada bagi makanan saya terfikir kak cik kan balik lapar. Ya tak sempat nak masak. Subhanallah tuan puan bukan kami duduk dekat tak dia duduk ampang saya duduk gombak. Kadang-kadang dia dah telefon dah uh, sahabat ustazah. Kakcik ada kat Malaysia tak dia tanya Ini tadi teringat Dah lama Kakcik tu tak makan pulut kuning Dengan sambal, dia suka pulut kuning Sambal bilik, dah buat dah Tolong hantar, itu bab dia menyantuni ni Makan minum tuan-puan Yang lain-lain lebih lagi Tahfiz Ustazah tu Daripada tanah kosong tuan-puan Dialah antara Hamba Allah yang Masya Allah, beri sokongan Beri dokongan, terlampau baiklah lah Orang dia terlampau baik, subhanallah dan Ustazah tak adalah tekilan sangat sebab minggu lepas sebelum dia buat pembedahan, Ustazah sempat menziarahi dia. Itu pun kalau cakap orang negeri sembilan, toki-toki dah. Toki itu maksud dia apa? Hampir tak jadi tu ziarah. Tapi subhanallah, Allah tak nak bagi nanti Ustazah berasa sangat. Jadi juga. Sebab apa? Dia dah menunggu Ustazah. Tapi ustazah tak buat janji sangat. Yang buat, yang berkata nak datang, mungkin datang tu sahabat ustazah. Ustazah tak buat janji dengan dia. Jadi ustazah pergi ziarah orang sakit yang lain dulu. Dengan niat lepas ziarah orang sakit ni nak balik terus sebab ustazah ada urusan lain. Tapi hamba Allah ni Datin Halimah ni betalu-talu telefon. Dah sampai mana? Kami dah masak penuh dah atas meja ni. Jadi sebab dengar dah masak tu lah. Eh tak boleh, kita kena pergi. Subhanallah. Haza ma Allah. Ustazah sangat mensyukuri ziarah yang terakhir Isnin lepas. Hari ini dia meninggal. Kalau Ustazah ikutkan hati tu, lepas ziarah satu orang nak tiba balik. Tapi Allah, Alhamdulillah Allah jaga benda tu tak. Kau pergi ziarah. Ada bahagian ziarah kau yang terakhir untuk dia. Sebab apa? Jumaat hari ni, lepas asar, aku nak ambil nyawa dia. Meninggal dalam tidur tuan-puan, sorang -tuan, so -tuan, so -tuan. Orang baik tuan-puan. Anak-anak tentu lagi lah memuliakan dia. Semua memuji mak yang baik, ayah yang baik. Kita yang kat luar ni pun terasa apa Allah baik yang manusia. Benih yang dia tanam. Masa zaman kuliah tak macam ni tuan-puan. Zaman dulu mana ada kuliah ramai-ramai. Mana ada kuliah banyak-banyak. Dia pelopor kat tempat tu. Bawa datang, anjurkan. Daripada muda sampai tua. Nak beritahu apa dia? Jadilah orang baik yang tanam benih kebaikan. Apatah lagi dalam keluarga kita sendiri Tanam kebaikan Satu contoh ya tuan-puan Mungkin keluar sikit daripada aspek keluarga Tapi Masya Allah Boleh diambil manfaat cerita ni Ustazah belajar daripada seorang artis Seorang artis tuan-puan Artis luar negara pula tu Tapi saya kata Masya Allah Diam-diam dia telah mengajar Ustazah Apa dia ajar tuan-puan? dia bercerita. Dah tengok satu video dia. Dia cerita, dia kalau keluar rumah, dia bawa dua beg. Dia takkan bawa satu beg, ya, eh? dua handbag dia. Satu beg isi barang keperluan dia lah. IC dia, duit dia. Satu beg lagi, ini adalah duit-duit, duit-duit kecil. Ha, tapi kecil tak kecil, maknanya duit dia tu selai tu nisbah duit kita RM30 rupiah kan, seratus rupiah. Jadi dia ada macam ni ha, duit, duit seratus rupiah, seratus rupiah. Dia mesti keluar rumah bawa dua beg. Kenapa bawa dua beg? Sebab dia kata ramai sekali yang dia akan bertemu dekat luar. Orang yang jaga pagar, orang yang jaga parking, orang yang jaga jalan, mungkin juga orang yang dia bertemu dekat gerai makan. Terlalu ramai yang orang dia akan bertemu. Jadi beg yang satu ni apa dia? Sedekah, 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 sedekah. Jadi tak timbul lah cerita macam kita. Nak sedekah ada QR code tak QR code? Asyik minta QR code je. Orang kalau dah miskin dua tuan sekalian, handphone pun tak ada ni kan QR code. Jadi kita tu biar ada duit cash macam sahabat tadi, artis tadi. Dia tak pakai QR code. Ni. Jumpa je. Memudahkan urusan bagi sedekah. Dan dia kata itu dah jadi kelaziman saya. Saya keluar dengan dua beg. Dan saya nak pastikan bila balik beg yang satu ni habis. Kita main dengan envelope apa tu. Duit raya. Itu hari raya je. Baru dah tersari-sari dekat bank ke kat mana kan ada tak ada tak apa ni sampul duit raya. Tapi hamba Allah tadi tu puan sepanjang tahun dia mesti ada sampul tu. Kenapa? Dia menjaga adab juga ketika mana memberi biar tak nampak masukkan dalam sampul duit raya tadi bagi-bagi. Subhanallah, Saya belajar daripada artis tu. Dia kata masya-Allah, tidak saya dengar daripada yang lain. Tak pernah dengar lagi daripada mana-mana guru-guru kita yang lain. Mungkin Ustazah tak pernah dengar. Mungkin orang lain buat. Tapi Ustazah ditakdirkan mendengar daripada artis tu tuan puan. Lalu menjadi satu motivasi kepada Ustazah juga. Kita ni kalau keluar, ada plan dah nak sedekah. Plan nak sedekah. Uh, ya bukan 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 sedekah aksiden tempat peranjat tak memang dah plan ni senang hulu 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 subhanallah tuan puan orang yang menanam benih kebaikan ni Allah akan angkat dia. Allah akan angkat. Kalau dengan orang jauh pun kita akan dimuliakan, apatah lagi dengan orang dekat. Namanya keluarga. Anak cucu kita, adik-beradik kita. Itu yang ketiga. Keluarga kita umpama ladang, tanamlah benih kebaikan. Yang keempat, tuan puan sekalian, ustazah nak menekankan soal qudwah hasanah. Contoh yang baik. Dan bila sebut tentang kudwa hasanah, itu bukan hanya kerja mak ayah. Kakak juga kudwa hasanah. Abang juga kudwa hasanah. Adik juga kudwa hasanah. Mak long, pak long. Dan macam-macam mak pak lagi lah. Ya? Itu semua kudwa hasanah kepada keluarga besar kita. Kadang-kadang kita hanya nampak keluarga ni Ibu, ayah, suami, isteri, anak, cucu. Dah. Kita tak nampak bahawa keluarga kita adalah adik-beradik kita. Keluarga kita adalah anak-anak saudara kita. Itu keluarga kita yang besar. Tempatkan diri kita sebagai seorang yang boleh dicontohi dan diteladani. Ustazah ada kakak tuan puan sekalian. Secara tak langsung dia telah beri satu kuduah yang baik. Contoh ya tuan-puan, Ustazah Ceramah. Kakak kita tu boleh datang duduk depan dengar siap dengan pen dan kertas dan buku. Kalau siapa duduk tempat Ustazah, ya, kalau adik-beradik kita macam tu sekali nak dengar kita ceramah, padahal dia kenal kita tu, perangai kita macam mana, bagi Ustazah tu satu penghargaan. Pernah Ustazah Ceramah dekat Palong tuan-puan. Kakak Ustaz sampai dekat rumah kami kampung kat Jempol dekat nak pukul tujuh. Berbalik daripada kerja. Rumah dekat Seremban. Datang Jempol. Sebab apa? Dia tahu Ustaz nak ceramah di Felda Palong. Dia kata dengan dia, Kak Long, Kak Long tak payah ikut. Kak Long penat. Sebab apa ni Kak Cik pergi dengan Abah. Kak Long tak payah ikut. Ha, itulah dia, Alun memang penatlah dia, rasa penat sangat. Ha, tak apa, tak apa, kalau tak payah ikut. Kak Cik pergi dengan Abah. Tapi tengah-tengah usah ceramah ya tuan-puan. Nampak kat tepi tu siapa dia? Kak Long salah tengah mencatat apa yang usah sahaja tuan-puan. Saya kata subhanallah siapa saya tanya dengan dia. Kak Long tadi kata penat. Tak boleh lah dia. Tak sedar hati lah dia. Tak sedar hati. Arwah dah tuan-puan. meninggal dah. Kakak kita menunjukkan bagaimana jadi seorang kakak tuan-puan. Sebab kita pun ada adik. Macam mana jadi seorang kakak? Hargai adik kita. Sokong adik kita Jadi orang paling ikhlas melihat Kejayaan adik kita Subhanallah tuan tuan sekalian Betapa banyak pahala yang kita boleh dapat Daripada institusi keluarga ini Saya belajar daripada kakak ustazah Dia mengajar ustazah menjadi kakak yang baik Ya Walaupun jauh umur kami tuan-puan Ya jauh lah juga Tapi Masya Allah boleh dia duduk Menandah telinga mendengar adik dia berbicara Dan catat Suruh semak betul tak dek doa yang Alung tulis ni. Subhanallah tuan puan. Ustazah belajar tawaduknya dia. Ini ini dia yang ustazah semaksudkan kuduah kuduah. Kita tak sedar siapa yang akan belajar dengan kita. Jadi orang baik. Jadi orang yang selalu memposisikan diri biar dapat jadi teladan yang baik kepada orang lain. Betul tuan puan. Ustazah belajar dengan kakak-kakak ustazah tuan puan. Ustazah ada seorang kakak lagi. Masya-Allah, dia menasihat ustazah tapi ustazah rasa nasihat dia agak tegas ustazah pun kecil hati dia tegas sangat nasihat dan kita pun mengajuk dia kata Dik, apa nak mengajuk dengan akak Dik? akak yang dalam dia menangis doakan awak Dik. menangis doakan awak ya Allah jaga adik aku dia selalu duduk depan jaga hati dia ya Allah jadi bila kita dengar tuan-tuan subhanallah mereka mengajar kita Menjadi orang yang berbahagia Dengan kejayaan orang lain Ikhlas mendoakan dalam diam Sanggup menegur Walaupun kadang-kadang kita merajuk Tapi itu kebaikan, kebenaran Subhanallah tuan-puan Jadi orang yang boleh menjadi kuduah Kepada orang lain Baik kita kakak, baik kita adik Baik kita ayah, baik kita nenek Baik kita atuk Tak pernah berhenti perjuangan kita nak jadi Contoh yang baik kepada orang lain Jadi contoh Walaupun kecil benda yang kita buat, tapi subhanallah boleh dicontohi. Itu masya Allah barakah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian. Berapa dah tadi Ustaz Syekh? Empat. So semua dah seronok eh. Dah masuk yang kelima dah. Ya. Yeah? Yang kelima sahabat-sahabat sekalian. Kita harus menyadari bahawa keluarga kita ini adalah wasilah. Ataupun jalan untuk kita mencapai cinta Allah Subhanahu wa taala dan cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upgrade keluarga kita. Daripada jadi keluarga yang asal jumpa bergaduh, asal bergaduh jumpalah tu macam Tom and Jerry, upgrade. Dah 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 dah. Bukan fasa nak bertekak, nak bergaduh, saya suka ni, awak suka, awak tak suka yang saya suka, awak tak payahlah tuan puan. Fasa kematangan tu sangat perlu dalam keluarga matang. Kematangan. Sebab tu puan, ustazah belajar psikologi keluarga sikit sebanyak. Dia macam ni. Kalau suami personaliti macam ni, isteri personaliti macam ni, tuan puan ingat senang ke nak berubah salah seorang atau dua-dua sekali? Yang ini perangai panah barat, yang ini perangai aa, apa? lembut sangat pula. Contohnya kuat merajuk. Kita nak ubah personaliti ni makan masa. Makan masa. Ya? Ambil masa tuan-puan nak berubah. Tapi apa yang kita boleh ubah? Yang kita boleh ubah adalah dinamik antara dinamik ya. Alo di antara dua personaliti tadi. Maksud dia apa? Dah tahu dia panah baran jangan buat benda yang dia trigger. Yang dia cepat marah. Kita pun cool down sekejap. Mana pandai-pandailah bersilat tuan puan Pandai-pandai bersilat lah orang kata Apa dia? Ikut rentak tu Supaya apa? Supaya panah barat dia dapat dikawal Dia macam tu lah rumah tangga ni Bila kita makin matang dalam rumah tangga InsyaAllah tuan puan Kita tahu dah macam mana untuk menguruskan ha, Dia ni tak boleh Jangan cakap kasar-kasar dengan dia Kawan kita boleh cakap kasar dengan lelaki dia Kita dengar elok ya lelaki dia sambut Ya Kawan kita mungkin tuan puan sedap ya dia mempelekehkan laki di depan kita semua. Eleh dia itu bukan reti tu, bukan tahu apa benda tu. Boleh dia cakap macam tu kat laki dia, tuan puan. Eh tak mungkin tu saya cakap kat laki saya tu. tak mungkin tu saya cakap. Eleh dia bukan tahu. Tak mungkin tuan puan. Sebab apa? Sebab kita tahu suami kita macam mana. Sangat peka dengan perkataan kita. Sangat peka dengan sikap kita. Jangan je. Maknanya tak boleh nampak macam kita bercakap yang tak ada pertimbangan. Tapi ada orang suami dia tak kisah. Nak bagi tahu tuan puan sekalian, matang dalam kekeluargaan, dalam rumah tangga. Kenapa kita nak upgrade? Bukan nak gaduh-gaduh dah. Ya, bukan nak merajuk-rajuk sekejap seorang keluar rumah buat beg, seorang buat hand lagi, buat lagi. Tak ada dah, tak ada dah tuan puan. Kita nak upgrade keluarga yang Allah berikan kepada kita untuk menjadi wasilah cinta kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jadi wasilah. Yang ini ni memang kena belajar. Ya, sabar, tenang, redha, husnul khuluq, akhlak yang baik. Sebab apa? Sebab tujuan dan matlamat hidup kita adalah untuk mencari keredaan Allah cinta Allah Subhanahu wa taala. Dalam doa mengikat kasih sayang. Zada selalu juga sebenarnya ya, ceritakan uh, sharekan doa ni tapi boleh jadi ada yang belum beramal ya ataupun dulu pernah beramal lepas tu dah tinggal pula. So saya ulang balik. Doa tu pun subhanallah memberikan pencerahan tentang cinta kita kepada keluarga ini sebenarnya jalan untuk cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Doanya berbunyi, ini doa yang saya belajar daripada Ustaz uh, Tuan Guru Harun Din. Ya, yeah? Tuan Guru Harun Din. Tengok Tuan Guru Harun Din elok rumah tangga, ya, yeah? uh, almarhum dengan Kak Jah. Kami belajar dengan Tuan Guru dulu dekat Darul Syifa. Tuan Guru ngajar-ngajarnya selalu sebut Kak Jah. Kejap-kejap kan Kak Jah. Jadi kami yang tak kenal siapa dia Kak Jah ni pun jadi nak nak kenal. Nak tengok sangatlah Kak Jah. Ha, sebab apa? Jadi sebutan dekat dekat uh, lidah atau bibir suami. Ya, Tuan Guru Harun Din. Ma pernah masa tu saya kat tempat makan. Ya, masa tu Tuan Guru nak makan. Tuan Guru nak makan tu nyebut nama Kak Jah lagi. Eh, ni kalau Kak Jah ada tak boleh makan ni. Pantang. Maknanya kelibat-kelibat Kak Jah tu. isteri beliau tu masya-Allah mekar dalam fikiran dia. Jadi doa dia tu tuan-puan begini. Allahumma ja'al hubbi fi hubbih. waj'al hubbahu fi hubbi. Wajma hubbana fi hubbika wa ala mahabbatika. Zawilan semula dan beri makna dia. Allahumma ja'al hubbi fi hubbi Ya Allah, jadikanlah cintaku dalam cintanya ha, So cinta itu bersatu Jadikan cintaku dalam cintanya Wa ja'al hubbahu fi hubbi Jadikan cintanya dalam cintaku Wa jema' hubbana Dan himpunkanlah cinta kami Fi hubbika dalam mencintaimu Ya Allah Wa ala mahabbatika dan sehingga menjadikan cinta kepada Allah itu lebih tinggi daripada segala yang lain. Itu doa dia. Bermakna doa itu menunjukkan kepada kita ya kita berkasih sayang suami isteri, ya bercinta suami isteri, keluarga tapi cinta dan kasih sayang suami isteri ini adalah wasilah untuk mendapatkan cinta Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah sahabat-sahabat sekalian, ya kalau uh, kita boleh memberikan uh, perhatian kepada lima perkara yang Ustazah bukakan perbincangan dia, ya. Ha, kita cuma mencetuskan sajalah. Tuangkan -tuan fikirlah balik. Lima perkara yang Ustazah sebut tu. Oh, kalau ingatlah, kalau ingat balik semula, kalau lepas makan malam kan cuba ingatkan balik apa bondo lima perkara tadi kan. Eh? Ya. Ha, kalau siapa tulis boleh tengok balik. Ya. Ha, kalau tadi yang tak tulis, ah ha, cuba boleh ingatkan balik. Lima perkara yang telah ustazah sampaikan tadi itu hanya cetusan tuan-tuan. Cuba tuan puan renungkan, fikirkan. Doa, Rabbi zidna ilma. Ya Allah tambahi kami ilmu. Susah percaya daripada lima fokus titik yang saya sebutkan tadi, kalau dikembangkan lagi tuan puan akan berubah banyak perubahan yang akan berlaku kepada institusi keluarga kita. Sebelum ustazah akhiri tuan-puan sekalian, ya. Insya-Allah 9:15 dah, ya. Ustaz akan berhenti. Uh, ada beberapa perkara, ya. Uh, sebagai tambahan saja. Dah alang-alang saya dapat jumpa dengan dua-dua pihak keluarga, ada ayah, ada isteri, ada apa, ada mak semua. Uh, Al-Quranul Karim sangat cantik dalam membimbing kita untuk menguruskan sisi kekeluargaan kita. Ya, sebab sekarang tuan puan banyak sangat masalah-masalah dalam rumah tangga. Banyak. Ustazah kahwin 26 tahun pun macam-macam tuan puan, macam-macam tapi rahsialah, macam-macam ya. -macam. <laughs> Subhanallah, macam-macam. Allah lah yang Maha mengetahui. Jadi Ustazah bercakap ni pun sebisikit daripada pengalaman ya. Jadi Al-Quran sebut ya tuan-puan Sangat cantik, sangat indah Contohnya apa dia? Wa'ashiruhunna <tuh> bilma'ruf Bergaul lah Dengan wanita-wanita ini Dengan isteri-isteri kamu ni Dengan cara yang paling ma'ruf Baik Santun Ya Yang disukai oleh jiwa juga ya lumrah manusia suka macam tu jadi Allah sebut dah wa ashiruhunna bil ma'ruf elok, elok layan ya berkata yang elok-elok tu Quran sebut bahkan di sana apa Quran sebut fa in karihtumuhunna fa asa takrahu wa yaj'al Allahu fihi khairan katsiran kalau ada benda yang kamu tak suka ya Ini prinsip dalam keluarga Dalam rumah tangga Pasti akan bertemu dengan benda yang kita tak suka Ya, Saya ni pembersih ustazah Isteri saya tu kurang pembersih Maknanya ada benda kita tak suka Saya ni pendiam Isteri saya atau suami saya Banyak mulut Ada benda kita tak suka Tetap tidak menafikan akhlak Yang harus kita kedepankan Akhlak Apa akhlak dia? Allah peringatkan kita. Fa asa taqrau sabar. Boleh jadi pada benda yang kamu tak suka tu wayaj'alallahu fihi khairan katsira. Di situlah duduknya kebaikan yang banyak. Tengok Quran sebut. Sebab ini realiti tu, tuan-puan, tak semua dalam keluarga tu Ikut cita rasa kita Berangai anak Berangai pasangan Berangai mak mertua, Berangai ayah mertua. Ui Macam-macam Subhanallah Sangat complicated tuan-puan Tapi Quran datang Memujuk kita semua Apa dia? Sabar Sebab pada benda yang kamu tak suka tu Pelajaran dia banyak Pelajaran dia banyak tuan-puan Paling tidak Kita tak nak jadi yang tak elok Kenapa kita dah nampak depan mata? Ya, yeah, saya besok kalau jadi mertua tak naklah jadi mertua yang busy body. Asal kita dah nampak depan mata contoh dia. Padanya ada kebaikan yang banyak. Terakhir satu punca keluarga dan rumah tangga yang kita kena elakkan punca tak baiklah iaitu menyebarkan aib. Buka cerita keluarga dan rumah tangga dekat media sosial. Kalau tak kat media sosial pun kat kawan-kawan. Ya, semua tahu. Ustazah semalam ceramah dekat jururawat Negeri Sembilan. Jadi teringat satu cerita. Dulu-dulu masa ustazah nak bersalin anak pertama, pergilah banyak hospital juga anak bersalin tu, ya. Zaman-zaman dululah, sekarang dah profesional kan ya jururawat. Kita duduk tiga hari ya kat wad tu, kita tahu dah semua masalah nurse tu. Sebab apa kita tahu tuan puan Dia punya bercakap sambil nuka cadar wad tu, cadar pesakit tu. Ya Allah dia bercerita tak ingat orang lain ada dalam dalam wad tu. Daripada hujung tu katil yang pertama tu, dia bercakap bertiga sambil-sambil tukar tu laki dia tak guna lah, tak makan lah, apa macam-macam. Dengan kita-kita ni dengar, tiga hari tuan puan dah tahu dah semua masalah ni dalam dalam wad tu. Nak bagi tahu mudahnya cerita keluarga kita singgah dekat pendengaran orang lain. Hati-hati tuan puan. Al-Quran cakap macam mana? Hunna lakum wa antum libasullahun. Mereka itu adalah pakaian bagi kamu. Dan kamu adalah pakaian bagi mereka. Kalau kita melihat penafsiran yang pelbagai pada ayat ni tuan-puan. Termasuklah apa dia? Apa dia pakaian? Menutup air. Melindungi daripada keaiban-keaiban. Tutup kamu pakaian isteri kamu. Suami kamu pakaian kamu. Ha, macam itulah dua-dua pihak. Makna dia apa? Tutup keburukan, keaiban, apatah lagi tadi Ustaz cakap apa dia? Inilah dia sekolah yang namanya keluarga yang habis semua sisi baik buruk keluar. Tempat lain takkan keluar tuan-tuan. Kita takkan nampak orang mengamuk dalam masjid tuan-tuan. Kita takkan nampak orang marah-marah dalam masjid. Jaranglah tuan-tuan. Tapi dalam rumah semua orang boleh jadi singa. Sebab apa? Sebab cabaran keluarga ni besar. Ya? Cabaran dia besar. Jadi apa yang patut kita buat? tutup cerita keluarga kamu jangan sebar jangan jangan jadi bahan kepada orang lain Ustaz pun tak letih dah nak cakap macam mana pada generasi yang sekarang juga ya apa dia tutup nak kamu tak menyesal sekarang kamu akan menyesal lima tahun lagi sepuluh tahun lagi bila kamu melihat rekod keluarga kamu bukan anak-anak yang membuka aib kamu ibu ayah suami isteri ada uzana sehat ya pada generasi muda jangan jangan kerana keuntungan yang sedikit kita cerita-cerita jangan antum libasul hunna libasul lakum wa antum libasul lahun kita pakaian tutup jadi eksklusif cerita keluarga kita sebab selama mana ia tidak menjadi bola tanggung orang lain kita masih boleh selesaikan kawan-kawan masih insyaallah macam-macam jadi dalam keluarga kita Lepas tu elok je Ada yang dah sampai kat pintu mahkamah tuan-puan Lelah pergi makan kedai mama Alhamdulillah orang tak tahu Tapi kalau masa kat depan mahkamah tu dah macam ni lah Dengan selfie Macam mana kita nak jaga mulut orang lain Kerosakan dia, damage dia telah luas Ini satu benda yang saya harap sangat Jadi tanggungjawab kita jaga setiap apa yang berlaku dalam keluarga kita seboleh-bolehnya lah. Tak apa, tak perlu jadi bahan konten dalam dunia media sosial hari ini. Sebab apa? Sebab terlalu eksklusif. Rumah tangga kita ladang kita. Ya, contoh yang baik untuk diri kita. So ini perjuangan kita sahabat-sahabat sekalian. Mudah-mudahan sedikit sebanyak yang Uzzah sampaikan pada malam ini Ya insyaAllah mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Sekali lagi Ustazah ucapkan jutaan terima kasih. Ya pada Masjid Taman Putra Perdana. Ya kerana sudi ya, menjemput Ustazah dan kepada tuan-puan semua sudi mendengar ya, perkongsian Ustazah pada malam ini. Sama-sama kita beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan memohon barakah rahmat daripada Allah. Ya dan mengurniakan kepada kita sebaik-baik kurniaan. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركاته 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 بركاته, بركاته.